بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واضحه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تمم لنا بالخير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Baik, kita masih lagi dalam ayat Fatalaqqa Adamu min Rabbihi kalimatin fataba alaih Innahu huwa tawabur rahim Tetapi selama ini Apa yang kita belajar itu adalah tafsirnya ha? Malam ni Kita nak masuk bahagian Gaya bahasa Iaitu uslub Ataupun bahagian tadabbur ha? Bila kita belajar gaya bahasa Kita akan faham Dan rasa makna yang sebenar yang boleh kita ambil daripada ayat. Jadi fatalaqa itu wafe ambil kita. Fatalaqa itu adalah jawapan kepada Nabi Adam alaihi salam apabila baginda melakukan kesalahan tersebut baginda berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala jadi di mana apabila baginda berkata rabbana zalamna anfusana sebelum ni maka ia apabila Allah Subhanahu wa taala telah meminta baginda berdua keluar dari syurga hmm? Tengok sini, tengok, jangan main. Bila Allah Subhanahu taala minta baginda keluar daripada syurga, maka Allah kata wa ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Ha? keluar kamu semua dan setengah kamu dengan setengah kamu akan bermusuh di bumi nanti. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin dan kamu akan ada tempat nak duduk dan seronoklah sampai ketika tertentu maka Nabi Adam pun ha? Hmm. minta ampun dan bertaubat dengan Allah jadi Allah Ta'ala pun bagi tahu fatalaqqa adamu min rabbihi ok jadi sesudah baginda menyesal dan minta ampun itu Allah Ta'ala pun mengajar baginda jadi mari kita tengok dalam ayat fatalaqa itu kalau kita nampak dia kata dia mula dengan fa fatalaqa ya sebelum ni banyak dah kita bincang tapi kita kena bincang juga ni di mana adanya huruf fa pada perkataan talaqa dia memberi makna izanan bimubadarati adam ha menunjukkan izanan memberi maksud memberitahu bimubadarah dengan segera ha, maknanya tindakan segera adam nabi adam alaihi salam btalabil afwi minta maaf jadi maknanya nabi adam alaihi salam tu Lepas aja kalau kita tengok susunan ayat di mana fa itu fa yang bermaksud tafriq ataupun menunjukkan uh, natijah ataupun rentetan selepas itu. Jadi maksud dia begini. Fa tu menjelaskan sikap Nabi Adam. Iaitu sebaik sahaja baginda Muhammad tengok sini. Jadi Sebaik sahaja uh, Nabi Adam Makan buah yang dilarang Baginda rasa bersalah Bila Allah Ta'ala Suruh baginda keluar Maka baginda terus menyesal Sebab itu kalau kita tengok dalam cerita ini Ya Kalau kita tengok dalam cerita ini Bagaimana uh, Nabi Adam alaihi Salam terus menerima kalimah taubat daripada Allah jadi itu menggambarkan baginda bersegera dalam minta maaf kepada Allah dan itulah sikap sebenar seorang Nabi dan itulah sikap yang sepatut kita tiru ha? apabila ha, kita ada buat salah dengan Allah Ta'ala ataupun dengan sesiapa kita mesti ada satu sikap berlapang dada jadi Rabbana Zalamna Anfusana yang Allah Ta'ala ajar kepada Nabi Adam tu. Bahasa untuk berlapang dada mengaku kita salah. Itu penting tu, sikap tu. Tapi kalau kita rasa kita bersalah tapi kita buat degil Kita buat tak tahu Duduk main banyak. Masa orang nak mengaji masa tu lah. Duduk sini Muhammad. Duduk sini. Macam tu. Tengok awak dah besar dah. Dengar ni benda nak belajar ni. Jadi um, bila kita ada sikap macam tu apa kelebihan dia? Kelebihan dia ia mengajar kita besar hati. Besar diri. Maksudnya berjiwa besar orang ini. Jadi ada harga. Ha, nah, Penting itu. Sebab dia sebenarnya rawatan kepada jiwa. Kalau kita tak ada sikap tu, selamanya lah kita duduk dalam keadaan rasa bersalah. Sebab itu, minta maaf Nabi Adam kepada Allah itu ubat ubat untuk membetulkan kembali dan meletakkan baginda dalam keadaan aman dan tenteram. Dan manusia ini dia akan hilang kebahagiaan dia, keamanan dia selagi dia tidak mengaku dia bersalah dan selagi dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hakikat. Sebab itu ada huruf Fah jadi hurufah tu menggambarkan besarnya jiwa dan dia juga memberitahu bahawa kita tak kenal diri kita selagi kita tidak buat kesalahan ataupun kebaikan. Kita tak kenal. Sebab bila kita buat kesalahan, kita akan minta ampun. Bila kita buat kebaikan, kita berkorban. Jadi minta ampun dengan Allah itu Membuka jiwa kita jadi lebih merdeka. Begitu juga berkorban pada jalan Allah, menolong manusia, membantu manusia, itu menjadikan jiwa kita baik-baik merdeka dan ber orang lain panggil berintegriti, berwibawa. Tapi dalam bahasa Melayu lama dia panggil merdeka, berjiwa besar dan ada kekuatan. Ha, itu pentingnya. Jadi sebab itu kesalahan itu biasa. Tetapi apa selepas tu yang perlu kita tengok. Sebab itu di sini bila sebut fatalaqa dia menunjuk fa tu menunjukkan kesegeraan Nabi Adam untuk minta maaf. Kemudian talaqa tu pula bersegera bagaimana? Bersegera belajar daripada kesalahan. Sebab tu talaqqi tu arti dia belajar kalimah-kalimah yang dia ajar Allah selepas dia buat kesalahan. Sebab itu dia kata apa? Watalaqqi. Talaqqi tu berat tak sebut dia, talaqqi. Betul tak? Dia panggil apa? Berat. Iaitu talaqqi ini adalah satu sikap istiqbalu ikramin wa masarratin. Iaitu satu usaha untuk menerima kemuliaan dan kegembiraan. Itu talaki. Jadi apabila kita mengambil kalimah daripada Allah. Sebagaimana Nabi Adam mengambil kalimah talaki daripada Allah. Bermakna baginda mengambil suatu kegembiraan. Itu mana? Fatalaqa Adamu min Rabbihi. Jadi maksudnya menerima kata-kata Rabbana atina fi dunia hasana dan mengucapnya kembali itu merupakan satu kemuliaan dan kegembiraan betul apa sebut tadi apabila manusia buat salah lepas tu dia minta maaf dia akan jadi mulia dan dia akan gembira tetapi selagi kita bertahan dengan kesalahan tu kita akan rasa hina rasa gelisah dan kita tidak akan gembir. Tu hakikat. Itu. Hakikat yang kita kena kena terima. Ah ha, benar ni. Baik, ini kita sebut ni. <tuh> Kemudian, kita tak pernah dengar ni makna macam ni. Selalu kita faham talaqi ni mengaji kita. Kita faham bawa kita tok guru baca kita tadah kita. Kita pun catat dari mulut tok guru kita pun panggil itu talaki betul lah tetapi itu prosesnya saja. tapi nilai di sebalik talaki itu apa dia Mem menimba kekuatan menimba ke, ke kemudian, dan mengambil kembali ke gembiraan maknanya kesalahan hak Nabi ada buat tu menghilangkan kegembiraan itu hakikat lepas tu dia kata wa wajhu dilalatihi ala zalik Ha? Dan bukti Bukti wa wajhu tu maksud bukti Dalalatihi makna dia ha? Makna talaqi tu ala zalik Sedemikian Bukti makna dia sedemikian ialah Sirah tafa'ala Iaitu daripada fi'a eh, ta, talaqa ta tadi Talaqa tadi kalau kita tengok cara sebut dia tu berat Tafa'ala Dan berat tak berat dia Tengok huruf qaf tu Talaqa dan berat tak berat dia sampai huruf terakhir tak tersebutkan tu makna talaqa ha, asalnya talaqa ya tetapi tak mampu nak sebut semua sebab huruf tu huruf illah jadi kehadiran huruf illah tu menggambarkan talaki ni berat makna apa? nak menerima pengakuan dan nak menyatakan balik pengakuan tu berat sebab tu kalau nak kira dengan kalimatin. Fatalaqa adamu min kalimatin. Beberapa kalimah. Berat apa kalau kira nak sebut dengan mulut. Contohnya. Rabbana atina fid dunia hasana. Wa fil akhirati hasana. Wa kina azabanna. Payah nak sebut. Muhammad cuba sebut. Ah, Rabbana atina fid dunia hasana. Wa fil akhirati hasanah Ah ha, wa qina azabannar. Ah ha, kata sekali lagi. Ah. Ha, kata Rabbana. Ah itu sebab kena fokus tengok nak cakap yang tu. Dia kena fokus. Sebut sekali Rabbana. Ah. Ha, apa lepas tu? Atina fi dunya hasana, wa fil akhirah hasana. Cuba sebut Rabbana. Ah lagi sambung. Lagi okay, lagi sambung. Fi. Lagi sambung. Hasan. Okey, wafil. Akhir hasana. Wa qina. Ah sebut sekali lagi. Rabbana Ah. Okey. Hasana wafil. Hasana wa qina azabanna sebut lagi ah ah hasana waqina azabanna Muhammad kena tengok betul-betul abah hajar sebab lain kali abah katanya ha tu abah katanya Wafiq sebut hasanah bagus ah bagus Main sini main sebut sini main sini mak cik nak dengar main sebut Main duduk sini ah sebut ah sebut ni gembana artinya fit dunia hasanah akhirah akhirah hasanah Azabana. Wakina. Wakina azabannar. Bagus. Ha, bagi. Okay. Jadi sebab tu kena ingat. Nanti Abah tanya tu. Kena tanya. Jadi tengok. Budak boleh sebut. Budak boleh sebut. Tak faham pun. Nak cerita. Setakat nak sebut. Mudah. Tetapi nak melaksanakan. Ha? Ha? Apakah yang taubat Nabi Adam? Taubat Nabi Adam ialah masa Dia kata. Rabbana zalamna am usana. Tu pengakuan hak paling berat. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu boleh sebut tak? Lah. Mana tu. Muhammad cuba ikut yang ni. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa illam وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لنكونن من الخاسرين. عجبك ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن minal khasirin. Ah, ha. Baik, jadi boleh kata tetapi mengatakannya dengan ha ni. Rupanya, rupanya perkataan itu Rabbana zalamna anfusana tu, wahai Tuhan kami, kami zalimi diri kami. Betul tak? Rabbana zalamna anfusana, kami zalimi diri kami. Wa illam tawfilana dan kalau kamu tak ampun kami, wa tarhamna kami lana kunna namin rupanya kalimah tu dia terapi kepada jiwa bila kita mengaku kita salah lepas tu kita bertaubat dia mengembalikan kemuliaan dan mengembalikan kegembiraan ubat kegembiraan duduk kat situ bukan macam orang putih bila ada masalah cari arak India cari toli Cina main mahjong Melayu bunuh diri tu ada baru berlaku tu dekat bacok abang min cerita ha oh, dua hari lepas Abang. ha dia bertengkar dengan mak dia bosan apa dia kata mak dia pun tanya nak pergi mana tu nak pergi cakap dengan syaitan sekejap masuk dalam bilik tengok-tengok ganta diri hmm. sebab apa manusia hari ni jadi macam tu manusia tidak ada ubat kerana manusia menzalimi diri dia tetapi manusia tak mau mengiktiraf dia menzalimi diri dan tak mau mengiktiraf dia dia bunuh diri dia gantung dekat ni eh, atap dekat apa alang rumah dalam rumah mati umur baru 21 tahun ah ha, 21 tahun ingat zaman vaksin ni macam-macam boleh terjadi macam-macam boleh terjadi ini hakikat yang berlaku sebab itu dia kata perkataan perkataan talakka itu dia hadir dengan wazan tafa'ala sebab dia berat jadi maksudnya bila kita kata Rabbana salam na'am wa illam taufillana wa tarhamna itu kita, kita kena kata dengan bentuk talakki dengan maksud kita betul-betul nak terima taubat daripada Allah. Sebab itulah Allah Taala kata fatalaqa adam min rabbihi kalimatin fataba'alai. Betul tak? Tu. Jadi itu maksud dia. Maka dia bermaksud annahu sirah tafa'ala man laqiyahu. jadi man <saal> laqiyahu <-gur> iaitu bermaksud mentalaki betul-betul dengan orang yang dia jumpa wahya dalatun ala takalluf jadi perkataan talaqa itu yang kita sebut tadi yang kita sebut rabbana zalamna anfusana itu dia merupakan ha, satu perkataan yang menunjukkan rasa berat rasa berat ha, li husulihi untuk mencapainya mencapai talaqi tadi rabbana atina fid dunya hasanah rabbana zalamna anfusana tadi dan watatallubihi dan juga ha, untuk menunjukkan berat kepada mendapatkannya dan menuntutnya jadi maksudnya kita ni bila kita buat salah dengan Allah cara nak taubat dengan Allah ni dia kena hadir rasa berat di hati rasa sangat bersalah dan terkesan di hati itu dia sebabnya kenapa wa inna ma sebenarnya sebab apa wa inna ma yata yutakallafu kenapa nabi adam tu dibebani dibebani ketika nak bertaubat ha kenapa wa yutatalabu ha dia dibebani dan dituntut liqaul amril mahbub nak jumpa balik perkara yang dia suka sebab bila dia buat salah tadi bila dia makan buah tu dia hilang keseronokan maka dia nak dapat balik apa yang dia yang dia hilang wafi tengok sini jangan bercakap dia hilang dia hilang tu maka kegembiraan kita ni dia kena minta balik dengan Allah Ta'ala tu hakikat yang berlaku ya maka dengan sebab itu dia kata hmm Ha, sebab itu dalam bahasa ni dia kata makna talaqa tidak laqa. Sebab ada satu lagi perkataan dalam bahasa Arab laqa seperti yang dia tulis tu. Laqa bukan bukan tafaala fa'ala laqa. Cuma dia kita tak nak bacalah. Yang tu kita nak bagi tahu perkataan laqa makna jumpa juga dapat juga. Tetapi tidak dengan rasa berat. Contohnya pergi jumpa kawan. Ha? Eh mak kau keluar? Okey boleh. Kita jumpa kedai roti sana. borak-borak. Ha, borak-borak ha, tidak talaki. Sebab tu ilmu tu orang panggil talaki. Sebab apa? Bila kita duduk je dalam majlis ilmu, benda yang kita nak terima tu berat. Bukan macam borak kedai kopi sambil-sambil minum, sambil roti canai, habis masa sejam dua jam, lepas tu balik. Bukan begitu. Hidup kita ni berat. Jangan anggap. Jadi kena tahu mana benda yang serius, mana benda yang tak serius. Kena tahu. Atau kena tahu Dalam hidup Baru kita gembira ha, Ingat Hidup kita ni Dia sekali je Sekali je kita lalu Kita katalah Allah bagi usia 60 tahun Daripada dulu sampai hari ni Sekali je kita lalu Sekali je Cuma Kita yang berasa Tak sempat hari ni buat esok Tak sempat hari ni buat esok Esok tu bukan berulang Esok itu makna berkurang bila esok kurang dah. Lusa kurang. Jadi rugilah. Masa makin kurang. Tapi buat benda yang sama. Kena fahamlah lah benda ni. Ha oh, tu. Umur makin berkurang. Tapi duk buat benda sama. Orang lain umur makin berkurang. Tapi hasilnya bertambah. Sebab dia buat benda yang berbe berbeza. Sedikit, sedikit, sedikit. Dia naik, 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 naik. Itu kena faham tu. Masa kita sekali jalan je sekali je. Baik. Jadi dia kata fatabir maka ungkapan bi talaqa. dalam ayat dia kata ungkapan bi talaqa menggunakan kalimah talaqa itu cuba baca Muhammad fa talaqa kata adamu min Rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawabur rahim ha, jadi bila Nabi Adam terima benda tu ha, Nabi Adam baca tu maka dia kata kalimah fatalaqa yang Allah Ta'ala cerita kepada kita tu mu'zinun dia memberitahu bi annal kalimat iaitu ucapan-ucapan yang Adam terima ha? apa dia? rabbana salamna am husana betul tak? kalimah-kalimah yang Adam terima itu alati ha? ha? al akhazaha yang yang alati al yang akhazaha Adam ambil Adam terima Adamu merupakan kalimatun kalimah-kalimah nafi'atun lahu yang berguna kepadanya ingat ya benda yang berguna ni sikit je sebab tu orang panggil kata-kata hikmat betul tak? apa? ikut rasa binasa. Pendek aja. Ikut hati mati. Orang cakap itu Betul tak? Ah tu dia. Jadi kalimah-kalimah yang berguna ini dia pendek. Dan bila kita terima dia, kesan dia kepada diri kita tu kuat. Kuat. Cik. Maknanya menyentuh, orang panggil menyentuh. Ah tu dia. Ah ha, baik. Jadi sebab itu orang dulu-dulu dia kata apa? Rosak pulut kerana santan. Ataupun kerana santan pulut binasa. Dia sebut dulu. Dia sebut gitu kerana santan pulut binasa. Ha? Betul tak? Sebab pulut itu kan bila masuk santan dia cepat basi. Kalau tak makan selalu. Ha? kerana badan muluk binasa tengok bahasa dia ha rosak santan rosak aa, kerana santan puluk binasa kerana apa aa, Kerana muluk badan binasa itu dia jadi maksud lebih kurang gitulah bahasa-bahasa dulu dia bahasa yang yang ringkas maka maksudnya kalimah rabbana yang kita duduk doa, doa lepas ni zalamna anfusana tu jangan sekadar baca ingat kepada kesalahan Nabi Adam AS sebagai suatu sentuhan daripada Allah dan bila kita ingat kesalahan Adam AS tu nanti kita akan bincang besar ke kesalahan Adam ni dosa besar setakat mana dia besar sampai nak terima tu pun fatalaka menerima kalimah yang berat Ha, yang tu kita sambung esok insyaAllah. Malam ni setakat tu sahaja dahulu. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita semua. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. Innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billahi la al alihi asim. اللهم انفعنا بما علمتنا وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا اللهم تمم لنا تقصيرنا في أداء واجباتنا وقضاء أعمالنا اللهم أت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكها أنت وليها مولها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تمم لنا بالخير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم